Situ jadilah. Ya Allah. فاتح درسنا شفينا قرة عين سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته وأزواجه وذرية أنصار وأصحابه وأحباب جميع ثم إلى الأرواح كافة أولاد من قرة مشارق الأرض إلى مغربها برها خصوصا سادة من أهل معلى البقية أهل زنب الفرد وأقدار جميع ثم إلى أرواح كافة أولاد من أهل هذا البلد أهل بلد من دار السلام خصوصا صاحب هذا الدار الحبيب البركة الحبيب علوي بن أحمد بحسين وأبي وأمي مشايخه وأقراني وأصحابي وأحبابي طلابي وتلامذتي كلهم أجمعين وكل من قد دخل هذا الدم من الأولياء والصلحاء والصديق المقربين ثم إلى رصاحب المنظوم الحبيب البركة الحبيب محمد بن حسين بعبود وأصوله وفرهم ومشايخه وأقراني وأصحابي وأحبابي طلابي وتلامذتي أجمعين أن الله يعلي درجتهم في الجنة أن الله يدعو علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعات في الدنيا والآخرة أن الله يفتح لنا أسمعنا لسماع اعتبار أولي الأبصار في ذكر الإسراء والمعراج النبي المختار صلى الله عليه وسلم أن يجعلنا من المقبولين في هذا الشهر للتقرب إلى ربنا العزيز الغفار ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال وأن يبدل حالنا إلى أفضل الأحوال وأيامنا كلها سعادة وإفضال ويبسط لنا الخيرات والعطايا الجسام ويسرب عنا السيئات والأسقام ويغفر لنا ذنوبنا والآثام ويبلغ لنا المرام وأن يجعل التقوى لنا أرباح وبضاعة ولا يحرمنا الله من صاحب الإسراء والمعراج صلى الله عليه وسلم شفاعة على هذه النية وعلى كل إنسان صالحة ومن وابو آباء ونسلاف ونسلم موالاه بنا علي بن أحمد بحسين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سرهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Kalau baca ada yang ngatur sih kok tahlipi boleh, kalau ada sati siban naik ke pucuk jangan ditutup kasih jalan. Mungkin juga ada tamu Nabi Naufal bin Abdullah Latos yang bakal ngisi di Musliman besok. Ala Nabi fadal. Syama khair. Bikri tagaddam. يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء لا ليلة المعراج إسرائي كم عبرة فيك وكم ذكرائي يا ليلة أبدت مقام المصطفى قد قصرت عنه ذرى الجوزاء سبحان من أسرى بخير عباده وحبيبه في ليلة الظلماء من مسجد ذي حرمة في مكة للمسجد الأقصى بغير عناء بركات ربي حوله وبقربه وأراه من آياته الغراء
ركب البراق وآخذ بركابه جبريل يحرسه من الأعداء وبطيبة قال الأمين له إلى هذه صلي لربك ركعتين فمن هنا أيضا تفارق موضع الأحياء وبجنين صلى بأسفل شجرة قد ظلت موسى بقرب رعاء وبطور سيناء المقدس سره صلى النبي هناك وسط عراء وببيت لحم للمسيح وأمه صلى الرسول لخالق الأشياء وتعقب العفريت إثر نبينا من فيه شعلة ناره الحمراء فتلا النبي دعاء جبريل الأمين فخر مسروعا على الصخراء ورأى أناسا زرعهم وحصادهم يومين ثم بدا بحال نماء جبريل أخبره قيم سؤاله وأجابه أهل الجهاد أولئك ولدى سؤال عن أريج فائح قال لما شتة بدار بقاء ولقد أراه الله إذ أسرى به أنواع تعذيب على الخبثاء فليعتبر من كان يعصي ربه ويتوب سريعا قبل هل فدائي وأتى على واد فحس نبينا بشذا نسيم عاطر وغناء صوت الجنان نسيمها وأريجها تشتاق للحنفاء والصلحاء وبسان واد مر وهنتانة ووعدويا راجفا أرجاء صوت لنيران تتوق لأهلها من كان لله من الأعداء من فتنة الدجال يا صاحي استعيذ فلقد رآه بعينه الأوراء وهناك أملاك رآهم يحملون عمود إسلام عظيما ضياء وبأرض الشام يؤمرون بوضعه فالشام قد صارت إلى الخلفاء ودعاه للتوحيد والتنصير صوتا ما استجاب له بكل إيمان
وبدت له الدنيا بصورة غادة حسناء لم تحظى برد دعائي وبمرة أخرى لقد ظهرت له مثل العجوز الأسل وقتي فلاي وتعرض الشيخ اللعين له يناديه هلم فباع بالإخزاء يا رب بالمختار فرج كربنا ومدنا بسر الإسراء يا رب بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء يا رب بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء النبي جماعة ووجوه تهكي مصابيح هدى وسنائي فهم الخليل ومستعين سبادروا بتحية للمصطفى وندائي يا رب بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء ورأى الكريم مصليا في قبره وحياة راس لله كالشهداء وبدا الخليل مع العيال على هبوط نورا بأس فلدوحتين حضرائي يا رب بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء رأى السلام مله فرات دم راحبا بلطيف الفاضل الرحوس لسلامي وببيت ما. بسهاب
كشف جهنم دارها لشقائي يا رب بالمهتف فرجك منا وأمدنا بسر إسرائيل نرميك مثل القصر وشرارة بالله عوضنا من لظى وبلائي وإلى المدينة يا لبابها دخل النبي يوم واجها الأضواء يا رب مختلفا بكرمنا ومدنا بسر إسرائيل نور على محرابنا هدى المنيب وآخرون فوق سرى الأزرار بالمسجد الأقصى صلاة تحيتي صلى وجبريل بصفائي يا رب بالمختار فرجك ربنا ومدنا بسر إسرائيل إذا كل النبي قد أتى وملائكة نزلوا إلى أنحاء جبرانا للصلاة أقامها واختار طه يوم مولاي يا رب بالمختار فرجك منا ومدنا بسر وتحدث الرسل الكرام بشكرهم لله كم عدوا من النعماء يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسلام
للإسراء وتكلم المختار بينهم وقال ذكر الخصائص بعضها بثناء يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء هو رحمة للعالمين وخاتم وإلى الخلائق مرسل جمعاء يا رب بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر Bismillah, minta 5 orang masuk ke kamar, pindah ke kamar Syawal. 5 sampai 6 orang masuk ke kamar kosong, yang lain maju ke depan, insyaallah lebih berkah. Kamar Habib, jangan depan pintu sayang, masuk ke dalam. Yang lain maju ke depan, maju merapat. Kalau dah baik para syiban yang di belakang turun naik ke pojok. Ada ami-ami naik ke pojok. Bismillah, man gerak. Gerak atau mik. Ya Rabbi bil muhtari farij karbana wa amidana bisirril isra'i wal ummatul wusta li Ahmad fadluhum yarbu ala ghairi lahum wa wa kitabuhul furqanu tibyanun lima qad kana min syai'in minal asya'i wa tadhakaru idzaka fima bainahum as-sa'atal haqqa ala istighfar وسكتوا ولكن المسيح أبان عن بعض لأشراط لها بجلاء وتكلم المختار قال بعثت وساعتك هاتين مع الإيمان قد هان من عسل ومن لبن له مما به من عطشة الظماء فأصاب من عسل قليلا وارتوى من كاس در وهو خير غذاء وأتي معراج ليرقى صائدا نحو السماء بهمة قاساء لاقى النبي لاقى من الترهيب والتأنيس من رسل وأملاك بكل سماء في أولي كان اللقاء بآدم ولديه أسودة بلا إحصاء ورأى الخليل بسابع أوصى بإكثار غراس الجنة الغناء في بيتها المعمور صلى معه أرواح أمة وأتى إلى ملأ هو الأعلى فجبريل كهلس قد بليرا
وعلى لسدرة منتهى العظمى التي جلت عن الأوصاف للبلغاء من أسجد أوراقها ولورقة منها تذل الخلق باستيفاء أمثال غربان الإضاه ملائك لم يسأموا تسبيح سبها مساء تأويلها أرواح أمة أحمد ماتوا على الإسلام في السعداء من أصلها تنساب 4 أنهر نهر لخمر ثم نهر الماء وبثالث لبن يسوغ لشارب وبرابع نسل الزها بصفاء والكوثر الموعود موردنا غدا ينساب منها فائق الإرواء ثم جنان الخلد كان دخوله فإذا بها ما لا هراء والأذن للإنسان ما سمعت به في القلب لم يخطر لدى العقلاء يا رب بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء يا رب بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر للإسراء يا رب بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر للإسراء وبيوتها من الولاء وترابها مسكن يعاد بعد الأنهاء وتفتحت أبواب نيران له وبداه خازنها تحية جاري يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر للإسراء لم يبتسم قط بطول حياته وعبوسه بلوى على السجناء للمستوى وقي النبي وقد صوى لصرف أقلام بكل قضاء يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء وهنا أجل حوادث المعراج إذ نال قربا ليس للنظراء جبريل قال مقامي أنت هاهنا كن فرقا في
أمن من الأسواء يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء وبحجب أنوار الجلال ليخوض تجها لحضرة ألطف اللطفاء فدنا حبيبك قاب قوسين وخار إلى السجود بذلة ورجاء يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء ورأى الإله فيا لها من نعمته وصل بسر السر للإسراء فلتعطى واشفع لنا رب الشفاعتان بعد الخطاب بالسيد الشفعاء يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء يا ربي قد أعطيت رسلك رفعتان وخصائص من أعظم النعماء يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر الإسراء يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر للإسراء فبالخليل بخلة خصصته وأخي الكليم خصصته بنجائي ووهبت عيسى من عجائب حكمة وكتابه الإنجيل جم سنائي فأتى جواب الحق جل جلاله خص الرسول بأعظم الآلاء جعل النبي حبيبه وصفيه وهباه 7 مثانيا لثنائي وخواتم البقرة وأيضا بإسلام مثل دعائهم لبناء وسط وأفضل أمة أمته شهداء على الناس بيوم قضاء وقضى بفرد الخمس لكن أجرها 50 تخفيفا على الضعفاء ثم النزول من السماء مودعا ممن بها بتحية ودعاء فرأى بأسفالها دخان من مظلما وقبيح أصوات لدى إصغاء تلك الشياطين تهوم على عيون الخلق كي لا يكفروا برعاء قاس النبي على كشي صبحه مصراه حول البيت بالبطحاء
والمسجد الأقصى لهم عرفه وعديد أبواب له بوفاء وأضاف به ربكم فأتت كما قال من الروهاء سخروا به إذ لم يكروا قوله وكذاك أهل الكفر والإغواء لكن أبو بكر يكرر قوله عند الرسول صدقت في الإسراء وخلاصة المعراج والإسراء يا مسلمين نظمت قصدا رجائي عفوا شاملا ودوام توفيق وجزل عطاء وعناية عظمى بأزريتنا وشفاعة من سيد الشفعاء وحماية للمسلمين جميعهم من كيد شيطان ومن أعداء وهلاك قوة اليهود ومن لهم شرك بنصرتهم من الخلفاء ثم الصلاة على النبي وآله سفن النجاة سادة الشرفاء وعلى سحاب مهاجر ونصيرهم وعلى المحب لهم بصدق ولاء يا ربي بالمختار فرج كربنا وأمدنا بسر للإسراء ليلا سارا وأما ليلا سارا وأما بالآن بغير مرضية بالآن بغير مرضية ليلا سارا وأما ليلا سارا وأما بالآن بغير مرضية بالآن بغير مرضية والطالب رأى المطلوب والطالب رأى المطلوب في حضرة القدسية في حضرة القدسية ليلا سارا وأما ليلا سارا وأما بالأنبياء المرضية بالأنبياء المرضية سارا على البراق لسبعة طباق راجي من الخلاق عفوا عن الخطيئة ليلا ترى
مني وقال أخبر عني جلت عن الكيفية ليلا ترى أما ليلا ترى أما بالأنبياء المرضية بالأنبياء المرضية صلاة رب الناس على مدير الكأس في حضرة الإناس والآن للذرية ليلا سار وأنبى ليلا سار وأنبى بالأنبياء المرضية بالأنبياء المرضية. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا قد حضرنا قصة معراج نبيك الكريم ورسولك المبارك العظيم، واقضي علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكننا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالمقيم. اللهم إنا نسألك بجاه النبي المصطفى وآله وأصحابه أهل الصدق والوفاء أن تكون لنا معينا وشفيعا، وبوئنا من الجنة غرفا، وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك، اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار والسادة الأبرار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار يا الله يا عزيز يا جبار. اللهم احرسنا من جميع المحاسد والمفاسد والمكاره والمخاوف والأخطار. اللهم اجمع بيننا وبينه في دار القرار، وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في الإعلان والإصرار. اللهم ارحمنا برحمتك واغفر لنا فإنك أنت الغفور الغفار. اللهم إنا
نعوذ بك من الهم والغم ومن الجهل والكسل والحزن ومن العجز ومن الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقعر الرجال اللهم تقبل شفاعة سيدنا محمد اللهم تقبل شفاعة سيدنا محمد الكبرى وارفع درجته العليا وأته سؤله في الآخرة والأولى كما أتيت إبراهيم وموسى اللهم اجعل سيدنا محمد من أكرم عبادك عليك كرامة ومن أرفعهم عندك درجة ومن أعظمهم قدرا ومن أمكنهم شفاعة اللهم أتبعه من أمته وذريته ما تقر به عينه واجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته واجزي الأنبياء والمرسلين كلهم خيرا وصلي وسلم على سيدنا محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وبينهم من الأنبياء والمرسلين صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الدين اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا في الدين ولمن حضر ولمن غاب عنا من المسلمين أجمعين ولمن أوصانا وأوصيناه بالدعاء اللهم اكتب السلامة اللهم اكتب السلامة اللهم اكتب السلامة والصحة والعافية علينا وعلى جميع الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وجوك من أمة سيدنا محمد سيد المرسلين اللهم طهر قلوبنا اللهم طهر قلوبنا اللهم طهر قلوبنا من الرجس الحسي والمعنوي والعدنسي وأعذنا من شر الجنة والنار اللهم لا تحينا في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا يا مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا لا إله صلى الله عليه وسلم اللهم انفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد ربنا تقبل منا انك السلام وتب علينا انك الرحيم وبارك الله تحياتي وسلام الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيلة الفضيلة والشرف والدرجة العالية رفيعه بعثه مقاما محمودا الذي وأته يا أرحم الراحمين ربي اغفر لي ولوالدي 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 وارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم إنا نسألك العفو والعافية المعافاة الدائم في الدين والآخرة وصلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين. معاشر الحبائب معاشر الأساتذة معاشر الحاضرين جماعة Majlis Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahimani rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah, lakal hamdu syukur ya Rabbana. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang pada malam hari ini telah mengumpulkan kita, memilih kita dan memuliakan kita dengan diletakkan kita di rumah yang penuh dengan keberkahan, rumah daripada rumah seorang wali min awliyaillah, min kibar awliyaillah, Syekh Masyikhina Al-Habibul Barakah Al-Arbil Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin, yang memang Alhamdulillah ada rutinan setiap malam Sabtu di musallah atau di rumah Habib Ali Bahsin ini ada majlis taklim yang kami sendiri mengasuhnya, juga bergantian dengan Ustaz Hisham bin Abdullah Bahsin, dan Alhamdulillah sampai sekarang majlis tetap berjalan. Dan Alhamdulillah malam hari ini kita mengadakan peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami ucapkan ribuan terima kasih kepada para habaib, terutama Abu Ya, Ustaz Man Abdul Aziz yang menyempatkan hadir bersama kita, hadir juga bersama kita cucung daripada sahibul Magam, sahibul Hadaddar Al-Ustaz Ali bin Ahmad bin Alwi Bahsin, ada Mayyib dan para asatidz yang lainnya yang hadir bersama kita. Jazakumullah khair jaza. Amin. Alhamdulillah ya bisa hadir pada malam hari ini. InsyaAllah kehadiran para habaib, para guru kita, syiban kita, bertambah lagi keberkahan kita di tempat ini. Dan Alhamdulillah pada malam hari ini kita juga kedatangan tamu, seorang da'i muda, Ustaz Sayyid Al-Fadil Naufal bin Abdullah Al-Attas Ibn Ukhtu Zawjati min Cirebon, yang mana insyaAllah beliau ini ada 3 hari di Palembang akan memakmurkan majlis-majlis kita. Di antaranya besok beliau akan mengisi di acara Haul Al-Habib Ahmad bin Syekh bin Syihab sekaligus peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Kemudian malam berikutnya nanti di Markas Al-Bahjah di 26 Miliar insyaAllah beliau juga akan mengisi tausiah dalam rangka Isra wal Mi'raj, masuk dalam rangkaian Isra Mi'raj ini. Sebagaimana biasa kita akan sampaikan susunan tertib acara kita besok. InsyaAllah besok akan kita laksanakan peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad SAW yang langsung disambung dengan peringatan Haul Al-Habib Al-Arbillah Al-Habibul Barakah Ahmad bin Syekh bin Syihab yang akan dilaksanakan di Musallah Habib Ahmad bin Syekh bin Syihab atau Musallah Muslimun belakang Pasar Kuto. Jadi acara dari maghrib, pembacaan kitab I'tibarul Absar, lalu dilanjut dengan badal isya, arak-arakan menuju ke lapangan SD Adabiyah dalam rangka peringatan Haul Al-Habib Ahmad bin Syekh bin Syihab. Kemudian esok harinya hari Ahad
Lailatul Isnin ba'da salatul Isya, insyaallah akan dilaksanakan kembali dalam tertib rangkaian majlis zikra Isra Mi'raj kita di Markas Al-Bahjah yang ada di 26 Hilir. Insyaallah kedua acara ini diisi ceramahnya oleh akhina fillah Sayyid Al-Fadil Naufal bin Abdullah Al-Attas, dan malam berikutnya kami mewakili rekan-rekan alumni Pondok Pesantren Rubat, Pondok Pesantren Al-Khairat Bekasi mengundang Habib sekalian untuk hadir bersama kami dalam rangkaian juga peringatan Isra Mi'raj sekaligus penutupan majelis bulanan Dalail Khairat. Insyaallah akan dilaksanakan pada Senin malam Selasa ba'dal Isya di rumah almarhum Al-Habib Al-Barakah Muhammad bin Hamid bin Syekh Bakar bin Salim atau rumah Ustadz A. Senin malam Selasa ba'dal Isya Jaturi sama sekali. Ma'asyarul hadirin rahimakumullah, tibalah saatnya kita mendengarkan tausiah seputar hikmah Isra Mi'raj Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada malam hari ini kita mintakan kepada guru kita Sayyid Al-Fadil Al-Habib Ali bin Abdullah Bahsin. Sini ada dua Ustaz Ali Bahsin. Ali bin Abdullah, Ali bin Ahmad Bahsin. Ali bin Ahmad bin Ali alhamdulillah kemarin sudah ngisi waktu Isra Mi'raj di Sungai Lumpur. Sekarang beliau jadi Sahibul Bait. Guru kita Ustaz Ali, fadhal Ali, tafadhal masykurah. Sallu ala Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabak nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihil azim. Ma'asyiral muslimin yang kami muliakan, yang kami hormati, guru kami yang mulia Sayyidul Walid Al-Habib Abuya Sayyid Umar Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Syahab. Begitu pula yang kami hormati guru kami Al-Habib Ahmad Syukri bin Ali bin Syahab, Al-Habib Ali, Al-Ustadz Ali bin Ahmad bin Alwi bin Ahmad Bahsin. Begitu pula tamu kita Al-Habib Naufal bin Abdullah Al-Attas dan segenap asatiza, tuan-tuan guru, para kiai dan para hadirin yang hadir pada malam hari ini. Uhayyikum bitahiyatil Islam, tahiyyat ahlal jinan, fatahiyyatuhum fiha salam. Salamun qawlan min Rabbir Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana di malam hari ini mungkin kita telah masuk malam kedua daripada bulan Sya'ban, tetapi rasa rindu kita, rasa cinta kita, bentuk pengagungan kita, kita berkumpul mengingat peristiwa yang agung, mengingat peristiwa yang berarti bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kita selaku umatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hari yang istimewa ialah hari di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Tetapi hari yang begitu istimewa bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah di mana sebelum beliau hijrah meninggalkan kota Mekah untuk menuju kota Madinah Al-Munawwarah, beliau di Isra dan di Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa malam itu adalah malam yang berarti bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana ia berjumpa dengan Rabbnya, ia berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin banyak kita mendengar daripada nasihat-nasihat mengenai peristiwa daripada Isra dan Mi'rajnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari tuan-tuan guru, dari para kiai, dari para habaib, dari asatizah. Banyak kita mengenal bagaimana peristiwa agung tersebut, tetapi bagaimana kita menyikapi peristiwa tersebut. Malam hari ini kita melakukan satu hal
yang insya Allah diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ini bentuk pengagungan kita kepada hari besar yang ialah hari di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Isra dan di Mi'rajkan. Bentuk pengagungan kita terhadap hari-hari tersebut. Dan daripada Isra dan Mi'rajnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita mengingat satu hal yang luar biasa, ialah di mana kita mendapatkan perintah salat. Mungkin kita malam hari ini mengagungkan dengan mengadakan peristiwa, mengadakan acara menyikapi daripada peristiwa Isra dan Mi'raj, dan begitu pula kita harus mengagungkan daripada satu perintah yang kita dapatkan daripada Isra dan Mi'rajnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni diperintahkannya kita untuk menjalankan salat tersebut. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, bentuk penghormatan, bentuk pengagungan seorang hamba atas perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni perintah salat tersebut, ini adalah bukti di mana keimanan berada di hati-hati hamba-hamba tersebut, di mana hati-hati hamba tersebut memiliki ketakwaan, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebaliknya, ketika seorang hamba telah mengabaikan daripada perintah salat tersebut, artinya di dalam hatinya imannya telah cedera, ketakwaannya telah rusak. Ia menafikan, ia menyampingkan daripada perintah salat tersebut. Ia menganggap salat tersebut adalah perkara yang biasa-biasa saja, tetapi ini diambil oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui fase-fase yang tidak mudah. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Maka dari itu harus kita mengintrospeksi diri kita. Sampai di mana bentuk pengagungan kita atas syariat Allah Subhanahu wa ta'ala? Sampai di mana bentuk pengagungan kita terhadap perintah salat? Mungkin kita mengenal Imam Malik. Beliau ketika masuk kota Madinah, beliau tidak ingin dan tidak mau menaiki daripada kendaraan. Ini adalah bentuk penghormatan beliau terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dimakamkan di kota Madinah. Begitu pula ketika haul Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin, kita mendengar ketika beliau melaksanakan umrah, begitupun beliau tidak mau tinggal di tempat yang tinggi daripada tempat tinggalnya. Bentuk penghormatan beliau kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantas bagaimana kita selaku hamba-hamba Allah? Kita menafikan daripada perintah salat tersebut. Ini adalah contoh bukti kita telah menyiarkan bahwasanya iman kita telah rusak. Kita telah memberikan ataupun memberitahu kepada orang banyak bahwasanya kita tidak memiliki keimanan yang kuat kepada Allah, sehingga salat kita remehkan. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Kesempatan bagi kita ketika ruh masih berada di dalam jasad kita, maka dari itu jagalah perintah tersebut. Perbaiki solat kita, jangan sampai solat kita rusak. Ketahuilah, kelak kita akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala, semua apa-apa yang kita perbuat semasa hidup kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketahuilah bagaimana ketika kita berjumpa di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, lantas kita membawa kedurhakaan, kita membawa kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala karena kita lalai daripada perintah-perintah Allah. Meskipun sejatinya kita selaku hamba, Allah menciptakan kita hamba-hambanya untuk menghambakan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mungkin banyak mengharapkan kelak ketika kami masuk ke akhirat Allah, kita pun mengharap agar kita mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi semasa kehidupan kita di masa dunia, kita banyak melakukan kedurhakaan. Perkara-perkara yang kita lakukan, kita mengharapkan surganya Allah, tapi perbuatan
kita semasa dunia, tidak ubahnya mencerminkan perbuatan-perbuatan ahli daripada penduduk nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak malu dengan narkoba yang kita lakukan. Kita tidak malu ketika perzinahan, perjudian kita lakukan. Kita mengaku orang dan kita mengharapkan agar Allah memberikan surganya, tetapi perbuatan kita berbanding terbalik daripada perbuatan-perbuatan yang bisa menyebabkan kita masuk ke surga Allah Subhanahu wa ta'ala, menggapai ridha Allah, menggapai daripada rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Malukah kita ketika kita menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakabak. Bagaimana ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, wahai hambaku, aku telah memberikan kepada kalian banyak daripada kesempatan dan nikmat-nikmat semasa engkau di dunia. Engkau telah aku berikan banyak fasilitas, tetapi fasilitas itu tidak membuat engkau taat kepadaku. Engkau dijadikan orang yang mungkin engkau memiliki kedudukan dengan suaramu, dengan perkataanmu, dengan tanda tanganmu, bisa mempengaruhi orang banyak, tetapi kedudukan, jabatan, hal-hal yang kau sandang tersebut tidak membuat engkau lebih baik, lebih taat kepada Allah, tetapi engkau jauh lebih banyak melakukan kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma gharraka bi rabbikal karim. Apa yang telah menunggangimu, apa yang telah merasukimu sehingga engkau melakukan kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fasilitas telah banyak diberikan oleh Allah kepada kita selaku hamba-hambanya. Semua kenikmatan diberikan kepada Allah untuk kita selaku hamba-hambanya, tetapi kita telah menjadi orang yang durhaka. Kalau kita mendengar satu perkataan ialah air susu dibalas dengan air tuba. Kenikmatan yang diberikan oleh Allah kita balas dengan kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kelak ketika seorang hamba, tidaklah salah satu daripada hamba melainkan mereka akan berjumpa di hadapan Allah dengan tanpa perantara lagi, di mana di saat itu ia akan dipertanggungjawabkan semua apa-apa hal-hal yang ia lakukan semasa hidup. Ketika ia menoleh ke kanan, ia akan dapati semua perbuatan-perbuatan ia semasa di dunia. Dan ketika ia menoleh ke kiri, ia akan melihat semua perbuatan-perbuatan semasa ia berada di dunia. Lantas ketika ia menampakkan ataupun ketika ia melihat ke depan, ia akan ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sorga dan nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Lantas apa yang kita persiapkan untuk menuju akhirat Allah? Kematian pasti akan datang kepada diri-diri kita, di mana kita setiap hamba-hamba Allah yang memiliki ruh pasti akan menemui ajal, memiliki nasib bagian daripada kematian tersebut. Lantas apakah kita tergolong daripada orang-orang yang kelak akan mendapatkan surga Allah, berada di barisan baginda Rasulullah, mendapatkan rahmat kasih sayang dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Ataukah pula kita adalah orang-orang yang selama ini meremehkan daripada perintah-perintah Allah? Kita tergolong daripada orang-orang yang kelak akan terjerumus di neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Fa amma man sakulat mawazinuh fahuwa fi 'ishatir radiyah, wa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Ketika timbangan seorang hamba itu berat, artinya ia terlepas daripada perbuatan-perbuatan kedurhakaan, dan ini adalah alamat baik untuk ia menggapai surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi ketika timbangan amal baik mereka terlihat ataupun didapatinya menjadi ringan karena ia tidak taat kepada Allah, karena ia jauh daripada ridha ataupun perintah-perintah Allah, ia seringkali mendatangi daripada hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Setiap orang memiliki masa lalu,
Maka jangan sampai masa lalu kita tersebut menjerumuskan kita ke neraka Allah. Maka marilah kita ketuk pintu taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Susuli masa lalu kita yang suram dengan perbuatan-perbuatan taat. Kita mengenal Malik bin Dinar. Siapa yang tidak mengenal sosok Malik bin Dinar? Yang mana dahulunya beliau adalah seseorang yang belum dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau di zaman kita mungkin beliau itu seperti seorang polisi. Ia menjaga di satu pasar di mana ia bertugas menjaga di tempat itu. Ketika ia berada di pasar tersebut, ia dapati dua orang yang berkelahi. Satu yang lemah dan satunya lagi yang berlaku zalim dan kuat. Ketika si lemah membeli satu belanjaan dan belanja tersebut dirampas oleh yang kuat. Malik bin Dinar melihat kejadian tersebut dan ia mendengar kejadian tersebut. Ketika yang memiliki kekuatan merampas atas apa yang dibeli oleh yang lemah, dan si lemah pun dengan kelemahannya dan kekalahannya, Malik bin Dinar mendengar perbincangan mereka berdua. Sesungguhnya apa yang telah engkau lakukan hari ini, engkau telah merampas hakku, kelak engkau akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Perbuatanmu ini akan dipertanggungjawabkan dan akan dituntut di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan Malik bin Dinar pun mendengar perbincangan itu, membuat hatinya terteguh. Ia pun terfikir pada saat itu, semoga apabila aku menolong si lemah, aku mendapatkan ampunan dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Lantas Malik bin Dinar mendatangi si kuat dan mengambil dari apa yang ia rampas. Ia kembalikan kepada si lemah, yang mana si lemah mengatakan tadi kepada orang yang merampas dengan kesombongan, dengan kezalimannya, sesungguhnya tidaklah aku keluar ke pasar ini, melainkan aku mengamalkan satu hadis, satu perkataan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah seorang yang pergi ke pasar kemudian ia membeli sesuatu hal ataupun sesuatu hal, kemudian ia kembali dan memberikan kepada anak istrinya dengan kebahagiaan tersebut, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan nazrah kepada dia. Lantas Malik bin Dinar menolong dan memberikan, dan ia pun berkata kepada orang tersebut, ketahuilah, ketika si kuat merampas kebahagiaan anakmu, dan hari ini engkau mampu memberikan kebahagiaan itu kembali kepada anakmu. Tapi ingatlah, berjanjilah kepadaku, berjanjilah pula kepada Allah, kelak ketika anakmu dengan bahagianya mendapati apa yang telah engkau bawa ini, titipkan doa untuk Malik bin Dinar kepada anakmu. Dan kita ketahui siapa Malik bin Dinar sekarang. Dari hal tersebut, ia mengetuk pintu taubatnya Allah. Ia susuli perbuatannya yang dulu mungkin tidak mendekatkan diri kepada Allah. Ia susuli dengan perbuatan-perbuatan taat. Maka dari itu, ma'asyiral muslimin, masa lalu kita yang lalu tinggalkan, susuli dengan perbuatan-perbuatan taat. Perbanyak perbuatan taat, jangan sampai kita menyesal ketika kelak di akhirat Allah. Ketika kita di penghakiman Allah Subhanahu wa taala, amal-amal soleh kita jauh lebih rendah, jauh lebih ringan ketimbang perbuatan durhaka dan maksiat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah, jangan berputus asa daripada rahmat Allah. Jangan berputus asa daripada pintu taubatnya Allah Subhanahu wa taala. Ketika Fudail bin Iyad melewati satu rumah, di mana rumah tersebut terjadi perseteruh antara seorang anak dan ibunya. Si anak menangis, kemudian ia keluar daripada rumahnya dan sang ibu pun menutup pintu rumah tersebut. Ketika pintu ditutup, sang anak pun kembali mengetuk pintu rumahnya dengan penuh tangisan, pengharapan agar ia dibukakan pintu dan bisa masuk lagi, bisa bersama lagi sang ibu. Lantas Malik bin Dinar, kemudian Fudail bin Iyad, sekembalinya daripada masjid, ia dapati tadi anak yang terus meronta-ronta, mengetuk pintu rumahnya agar dimaafkan oleh ibunya, agar bisa kembali dipeluk oleh ibunya, saat itu sedang tertidur pulas di hadapan pintu rumahnya. Dan sang ibu pun membuka pintu tersebut, keluar, mengendong dan memeluk anak tersebut dengan penuh ciuman, dengan kasih sayang terhadap anak tersebut. Ia bawa anaknya masuk lagi ke rumahnya. Fudail bin Iyad pada saat itu berpikir, ini kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya.
Kasih sayang Allah terhadap umatnya ribuan kali lipat, bahkan mungkin miliaran kali lipat lebih besar daripada kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya. Maka ketika seorang hamba mengharap dan mengetuk dengan pengharapan yang amat sangat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ketahuilah pasti Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa hamba-hamba tersebut, akan membukakan pintu taubat terhadap hamba-hamba tersebut. Maka tutup semua hal-hal yang telah kita lakukan daripada kemungkaran dan kedurhakaan di masa lampau. Maka kita temui dan kita jumpai, kita jejaki kehidupan ataupun hari-hari yang akan kita temui esok hari dengan perbuatan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga ketika ruh berpisah daripada jasad kita, kita telah mendapatkan ataupun menjadi orang-orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula kita mengharap kepada Allah agar kelak kita dibangkitkan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapatkan rahmat, maghfirah, kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitupun syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbana ya Rabbana unsur lana juyushana ya Rabbana Rabbana unsur lana juyushana ayyadhum biquwatin ayyadhum biquwatin ala yahudil mu'tadin ala yahudil mu'tadin ya Rabbana Rabbana unsur lana juyushana ya Rabbana ya Rabbana unsur lana juyushana ayyadhum biquwatin ayyadhum alat للمعتدين على اليهود المعتدين يا رب دمر اليهود الناكثين للهون يا رب دمر اليهود الناكثين للهون ورسل عذابا دائما سل عذابا دائما على طغاة الظالمين ظالمين يا ربنا بالمصطفى وآله أهل الوفاء يا ربنا مصطفى وآله أهل الوفاء فرج بهم كروبنا فرج بهم وارحم جميع المسلمين وارحم جميع المسلمين وبعلي المرتضى جد يا إلهي بالرضا وبعلي المرتضى جد يا إلهي بالرضا وبخديجة الكبرى ارحم صغار المؤمنين ارحم مؤمنين وبفاطمة بنت الرسول جد يا إلهي بفاطمة بنت الرسول جد يا إلهي بالقبول وبالحسن ثم الحسين
وبالحسن ثم الحسين صلاة تبيد الظالمين تبيد الظالمين بهم يا ربنا صلاة ترد حقنا بهم يا ربنا صلاة ترد حقنا وما أضعنا من بلاد وما أضعنا من بلاد يا مجيب السائلين يا مجيب السائلين يا ربنا انصر لنا جيوشنا يا ربنا انصر لنا جيوشنا أيدهم بقوة أيدهم على اليهود المعتدين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنت ولي نعمتنا وأنت القادر على طلباتنا وتعلم حاجاتنا ونسألك اللهم يا الله بحق محمد وآل محمد لما يسرت أمورنا ولما قضيت حاجاتنا ولما شفيت مرضانا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah habaib hafizakumullah, dengan selesai doa tadi maka selesai acara kita pada malam hari ini. Sebagaimana kebiasaan kita, majelis ditutup dengan salat Isya berjamaah. Untuk rekan-rekan nanti bisa mungkin naik ke atas sebagian, kalau cukup keluar, dan boleh salat di jalan